Longer than a few minutes later. Sekarang ni nak keluar rumah pun tak boleh. Itu kan. Ini peraturan dia kalau nak beli barang keluar rumah tu seorang saja. Tak boleh berdua, bawa anak ke, laki bini, awet, girlfriend ke apa kan. Ini time macam ni korang tak patut kan nak pergi konvoy. Aku ada tolong dia ambil motor dia kan. Motor dia ada hantar dekat bengkel. So aku mesti tolong teman saya ambil motor. That's why last time Motovlog dia pakai motor ni. Sorry lah kalau tak dengar tu sebab aku pun tak ada mic ni. Dia kira first pengalaman kita orang buat vlog. Dia pun atas suggestion korang kan. Waktu ada buat poll dekat Instagram. Dan so far respon korang semua positif. Terima kasih banyak lah sebab korang join tengok Motovlog dekat BraappMy. Allah. Hey, you're embarrassing yourself, you geriatric Jom kita cari motor semi lah. Mana dah pasti. Mana motor dia? Aku buka. Mana tu? Mana tadi? Okay, aku tahu aku tak parking highway guys. La ilaha illallah. Ni ha. Ni motor dia. Sebenarnya dia tak pernah review lagi lah motor ni. Motor ni dia baru beli. Tapi last video BraappMy ada upload. Dalam video tu ada dia pakai motor ni, motor DTX tu. And then dia accident lah.
link video tu aku letak dekat description lah. Ni bro sikit sini. Si barang kucing ya. So if you guys nak tahu lah kan, apa beza Cadillac 250 dengan Tracker 250, korang bagi lah. So kalau kata korang nak tanya apa soalan even pasal Cadillac 150 ataupun semak di DM kan, just komen kat bawah. Just in case korang ada masa, korang boleh buat bike review. And then for next motovlog, sis Amy nanti akan buat video bike ni background motor dia Cadillac 150 BF. Dia akan cerita lah pasal spare part, aksesori apa yang dia pakai, kat mana dia beli, tayar saiz berapa, and then why dia punya Cadillac 150 dia buka meter. So dia akan explain kat next motovlog. Sekarang ni pergi bengkel kejap, bengkel spare part. Aku nak beli oil filter dengan minyak hitam sebab kali ni servis yang ketiga untuk Cadillac aku. Lepas tu dia hantar barang kat rumah dia lah. Korang tertanya kenapa dia striker dia rendah dan Cadillac aku tinggi. So macam korang meminat lah kan. Oi, nak ke mana? Where are you going? Macam korang berminat lah kan. Korang je lah kat komen nanti. So nanti aku akan explain lah apa perbezaan dia di Tracker 250 and Cadillac 250. Jen lah tu. Habis merasa lah cari bengkel. Semua bengkel tutup weh. Daripada Seberang, Rimpak, Kajang, penuh dalam Kupang pun aku dah cari. Tak ada tu bengkel yang buka. Tak kan? 20 minutes later. Ada? Kasih ada 2. Ha? Baik punya lah. Okay, thank you. Terpaksa cari setiap bengkel yang berbeza. Dah lah tak banyak yang buka. Karena on the way
balik Subang. Itu lah sebab tu ikut jalan lain. Mostly banyak jalan yang dah tutup, so banyak kena pusing lah. Kita try. Apa? Kenapa? Sebenarnya tak apa.